Assalamualaikum, apa khabar semua? Hai, saudara Adari. Uh, InsyaAllah saya akan salam dekat Rafizi nanti. Uh, baik, uh, bagi mereka yang baru mengikuti, saya mohon untuk kongsikan, uh, share di page ataupun profil masing-masing. Uh, sebab uh, saya rasa isu, isu yang nak bincangkan ni pun sedang hangat diperkatakan di laman media ataupun uh, lebih tepat lagi di media sosial. Jadi uh, untuk tengah hari ini, uh, walaupun pagi tadi saya telah buat sidang media, saya merasakan ada keperluan untuk memberi ulasan uh, supaya kawan-kawan uh, ada sedikit panduan dan juga macam mana kita untuk hadapi isu yang tular. Ada dua tiga isu yang viral yang saya rasa elok kita kupas dan fahami dengan lebih mendalam. Jadi uh, untuk mereka yang baru ikuti, tolong uh, share, tolong uh, sebarkan sama ada uh, dekat Facebook ataupun dekat WhatsApp, dekat kumpulan-kumpulan yang lain supaya perkara ini dapat uh, perhatian yang sewajarnya. Uh, sebab kita kena faham isu-isu uh, rakyat ini memang uh, bagi saya wajib untuk kita bincangkan supaya nilai yang kita tetapkan itu adalah nilai yang bermutu. Maksudnya kita tak boleh hanya sekali pandang ataupun ambil mudah ataupun pandang remeh tetapi isu yang berkaitan dengan rakyat ni kita kena pertahankan dalam sudut prinsipnya, dalam sudut uh, kebajikan kita semua supaya perkara ini mendapat perhatian yang sewajarnya. Baik, uh, jadi saya rasa saya boleh terus mulakan. Kalau sempat saya akan cuba cover ketiga-tiga isu Manakala, seperti yang saya terangkan, selebihnya saya telah buat uh, sidang media pagi tadi. Rakaman sidang media itu kita akan kongsikan di uh, channel YouTube uh, bagi mereka yang belum subscribe. Saya mohon juga untuk subscribe dan juga uh, kongsikan bila video tersebut uh, dimuat naik insyaAllah petang ataupun malam ini. Baik, isu yang pertama dalam soal Uh, video yang tular berkaitan dengan uh, pendedahan oleh seorang uh, yang bernama Asri Janggut ataupun yang lebih popular saya rasa Hot Burger or Burger Hot Malaysia uh, yang memang viral. Kita tengok video beliau saya rasa viewers dia hampir mencecah 5 juta orang. Maksudnya memang rakyat Malaysia nampak ataupun terlihat video tersebut Uh, malah saya rasa itu sesuatu perkara yang uh, sangat apa nama, teruja jugalah Saya rasa semua sebenarnya nak tahu dan juga mungkin berkongsi sentimen yang sama Untuk peringkat uh, saya sebentar tadi uh, Dalam sidang media memang saya menekankan soal Memberi perlindungan yang sewajarnya kepada saudara Asri uh, Pihak Angkatan Muda Keadilan AMK yang mana ikuti Facebook saya semalam kita telah uh, menerima penyertaan uh, 11 orang peguam muda dan juga secara rasminya kita ada biro guaman dan undang-undang uh, uh, bawah kelolaan angkatan muda jadi memang saya secara terbuka tadi telah menawarkan kepada saudara Asri untuk uh, sebarang khidmat guaman sekiranya Beliau terus diganggu dari sudut undang-undang ataupun uh, mungkin uh, berdepan dengan tindakan salah laku dan sebagainya. Tapi saya setuju dengan pandangan beliau uh, yang mana beliau kata sepatutnya terima kasih dan saya rasa sebagai rakyat Malaysia kita berterima kasih kepada saudara Asri kerana mendedahkan uh, soal premis judi haram dan juga rokok seludup. Jadi isu perlindungan uh, pemberi maklumat boleh dapatkan daripada uh, sidang media saya tadi, tapi untuk tengah hari ini saya nak tengok isu itu sendiri. Sebab dia ada tiga isu utama bagi saya. Yang pertama soal pemberi maklumat, yang itu saya dah kupas melalui sidang media. Tetapi isu yang kedua ini adalah berkaitan dengan penularan video tersebut. Apa yang kita nampak bahawa pendedahan yang dibuat oleh beliau ini bukan sesuatu pendedahan yang uh, maksudnya baru first time rakyat Malaysia cuba mendedahkan sesuatu. Kalau kita lihat, uh, kalau kita silap beli barang ataupun barang yang kita order, especially melalui dalam talian tidak mencapai mutu dan sebagainya, memang kita akan ke Facebook social media komplain. Uh, yang masak tak jadi kita boleh viralkan uh, di social media dan sebagainya. Tetapi isu berkaitan yang dibangkitkan oleh saudara Asri, kenapa ianya viral ataupun tular begitu hebat? Pandangan saya mungkin ada 2 3 perkara. Pertama, kalau kita lihat apabila saudara Asri membuat pendedahan tersebut Cara penyampaian kita tahu itu adalah jalan terakhir untuk beliau sampaikan isu ini. Sebab kalau kita tengok cara penceritaan itu, beliau dah lalui pelbagai rintangan. menaga dia seorang kena angkut. Uh, Stol burger dia, gerai burger dia uh, di, apa, na dirampas. Sedangkan tempat lain tidak diganggu dan sebagainya. Jadi kita tahu bahawa emosi yang disampaikan secara uh, bersungguh-sungguh itu kita tahu bahawa nampak yang beliau ini sangat peka ataupun jujur dalam isu ini. Tetapi yang kedua, kenapa saya rasa video ini sangat tular? Sebab penonton ataupun mereka yang mengikuti video tersebut berkongsi pandangan yang sama. Dalam isu premis judi haram, premis aktiviti haram ini saya rasa yang saya sebut juga dalam sidang media yang kita kena siasat ini kes terpencil di Sungai Buloh ataupun sebenarnya di merata seluruh negara. Jadi, bila pengadu menyampaikan, uh, berkongsi macam mana dia boleh tunjuk satu kedai-satu kedai, yang saya perhatikan adalah kita berkongsi kesengsaraan ataupun dia punya kekhawatiran itu sebab benda ini bukan hanya di Sungai Buloh. Yang ini saya rasa uh, mungkin nampak seperti saya menuduh pula banyak pusat-pusat uh, yang menjalankan ke kegiatan haram ini, saya rasa benda ini berlaku dekat mana-mana. Jadi bila Asri yang mengambil risiko menyampaikan dan menedahkan satu persatu premis yang terlibat, kita tahu dan kita kalau baca komen-komen susulan video tersebut, ada yang kata, alah benda ni memang banyak, mengata. Jadi, dalam perkara soal judi haram ini, saya merasakan bahawa ini adalah sesuatu perkara yang kita tahu tapi kita elak bercakap. Mungkin sebab tekanan, mungkin sebab kita takut akan berlaku ancaman kepada kita, kepada keluarga kita. Dan juga mungkin kita merasakan bahawa selagi kita boleh meneruskan kehidupan, ni tak menyusahkan aku, kita tak tak terlibat secara langsung, jadi kita ambil tak ambil peduli ataupun ambil mudah. Apa yang berlaku kepada saudara Asri, saya rasa dia sampai ke tahap tersebut kerana mata pencariannya kena ganggu. Gerainya kena angkut. Jadi dia dah tak tahu ke mana dia nak pergi. Jadi sebab itu, bila dia sebut dan saya rasa saya punya pengalaman berbincang ataupun bertemu dengan pemberi maklumat. Kita tahu kalau sebelum ini dengan saudara Rafizi lah, especially dalam kes Uh, 1MDB Dalam kes uh, Mara Tabung Haji sebelum ni dan saya sendiri Kes Yapim Saya tahu bila jumpa pemberi maklumat itu Mereka terpaksa buat dua pilihan yang sangat susah Iaitu yang pertama Pilihan yang untuk mempertahankan Conscient ataupun dia punya prinsip kehidupan Kalau benda itu haram Kita memang tak nak terima Kita tak nak bersekongkol Jadi kita nak buat sesuatu tapi satu lagi pilihan dia tahu kalau mendedahkan perkara ini maka akan berlaku kesan luar jangka risiko yang luar biasa sebab itu permulaan yang beliau sebut dia sebut kalaulah berlaku apa-apa dia tahu bila dia sebut dia risau keselamatan nyawanya memang itulah ancaman yang dihadapi oleh pemberi maklumat dalam kes rasuah Kes salah guna kuasa. Yang ini kes premis judi haram. Ini memang berlaku. Kalau saya tanya mana-mana, panggil kita punya pemberi maklumat untuk kongsikan, masing-masing akan tarik diri sebab dia rasa kalau dia proceed, kalau dia dedahkan maklumat, nyawa dia terancam. Dia rasa bahawa pendedahan ini akan menggugat, akan mengganggu keluarga, akan apa, menutup piuk nasi dan sebagainya. Jadi dalam kes ini memang kita bersimpati dengan saudara Asri yang periuk nasibnya telah diganggu uh, dirampas dan sebagainya menyebabkan beliau terpaksa memilih jalan untuk keluar secara terbuka dan saya rasa itulah hakikatnya tekanan yang dihadapi oleh mana-mana pemberi maklumat walaupun kita tahu aktiviti itu haram kita tahu benda itu salah benda itu jahat dan sebagainya yang akan berlaku kita takut nak menyampaikan sebab tekanan itu sangat kuat. Jadi sebab itu daripada pihak angkatan muda keadilan pihak keadilan sendiri daripada saya secara peribadi terima kasih saudara Asri kerana mengambil keputusan yang sangat berani untuk bukan sekadar mendedahkan perkara ini tetapi juga tindakan beliau ini membawa isu soal perjudian haram ini lebih tinggi ataupun lebih menjadi tumpuan masyarakat uh, secara keseluruhan. Dan yang kedua, tindakan berani beliau juga membolehkan kita merungkai dan meneliti kembali soal melindungi pemberi maklumat ini, tetapi yang saya nak sebut dalam kes melibatkan uh, apa nama premis judi haram ini di Sungai Buloh yang saya kesal yang saya sedikit terkilan kerana daripada kita sebenarnya berlomba-lomba untuk mempertahankan kedudukan saudara Asri sekarang ni Asri pula yang kena siasat dia pula yang kalau ikut kenyataan daripada uh, pihak polis sendiri semalam keluar satu kenyataan rasmi bukan satu kes dia kena siasat tiga siasatan uh, dua kanun kesesaan satu lagi di bawah multimedia jadi yang ini yang saya rasa Sepatutnya tindakan kita ini kita mempertahankan pemberi maklumat. Kalau kita terus menakut-nakutkan pemberi maklumat, kalau bawa yang disebutnya kalau bawa ke pihak penguat kuasa, maklumat itu bocor. Yang kena tindakannya dia, yang buat jahat itu masih bermaharaja lela. Tetapi dalam kes ini bila dia tak ada ruang, dia bawa keluar yang kena tekan dia juga yang kena tindakan yang kena siasat sekarang ini pemberi maklumat. Jadi sebab itu kalau kita sebut kalau sebelum ini untuk Rafizi dan teman-teman yang uh, bersungguh-sungguh mendedahkan kes rasuah. Yang ini sebab kita tahu rasuah ini merosakkan negara. Apabila ratusan juta semua hilang begitu saja, kesannya kepada rakyat kebanyakan. Tetapi dalam isu premis judi ini sangat mudah sebab saya nak tanya. Saya tahu kalau di bandar-bandar ini kita tahu ada kegiatan aktiviti haram yang berlaku dan seolah-olah benda ini tak ambil tindakan sebab nak buat laporan pun tak boleh. You buat memang you kena. Kalau you uh, apa nama nampak berani sedikit mungkin kena ugut dan sebagainya. Jadi sebab itu kepada teman-teman uh, di Malaysia ini saya rasa kita jangan terheret dengan kaedah menghukum pemberi maklumat, kita sepatutnya memberi sokongan dan dokongan sebab tu AMK uh, membuat keputusan untuk menawarkan khidmat guaman sekiranya perlu. Tetapi terpulang, kalau dilihat kami daripada parti politik, tak nak uh, dilihat uh, seolah-olah bersama pula dengan parti, kita okey. Tetapi yang paling penting dalam soal pemberi maklumat ini, kita kena cari jalan supaya Uh, mereka yang mendedahkan Kes rasuah Salah guna kuasa Sekarang kes uh, kegiatan aktiviti haram Dia sebenarnya yang perlu dilindungi Saya tak pasti Dengan kedudukan parti yang lain Sebab sekarang mereka pun berserkongkol Dengan orang Yang dalam mahkamah pun dah ada kes rasuah Dah kes salah guna kuasa Jadi sebab itu Pendirian daripada AMK ini Perlu jelas Kita ada prinsip kita dalam perjuangan politik ini kita kena bezakan antara yang jahil yang sebenarnya yang benar walaupun benar itu mungkin diberi tekanan undang-undang bagi saya kita kena pertahankan. Baik, itu isu uh, video yang viral bau-bau uh, ini dan saya uh, juga mengadakan sidang media pagi tadi jadi bagi mereka yang terlepas insyaallah malam nanti saya akan upload di channel YouTube. Tolong subscribe. Tolong sebarkan video ataupun channel saya untuk kita ketengahkan lagi banyak isu-isu rakyat. Perkara yang kedua. Yang saya terpanggil juga untuk berkongsi dan mengutarakan pandangan ini juga. Berkaitan dengan uh, bagaimana seorang anak muda telah disaman kerana cara pemakaian pelitup muka ataupun topeng muka. Saya lebih suka panggil topeng muka tapi lah uh, pelitup muka yang mana apabila dia saman itu kena compound RM1000 dan pemuda itu menangis dan saya rasa memang uh, siapa yang tengok video itu memang terkesan ya ini saya nak sebut pandangan saya sebagai ahli parlimen daripada Johor Baru dan saya juga bukan sekadar uh, soal Johor Baru tapi sebagai keseluruhannya saya lihat SOP ini kita kena patuhi. SOP ini kita kena bagi kerjasama sepenuhnya untuk menjaga kesihatan dan juga keselamatan rakyat secara keseluruhan. Tetapi yang kedua yang kita kena faham, SOP ini juga dalam kaedah untuk penguatkuasaan ini, kita seharusnya memilih jalan mendidik bukannya menghukum semata-mata. Dan sekiranya nak mengambil tindakan hukuman tersebut, hukuman itu perlulah dilihat sebagai adil. Kita tak boleh menghukum dengan mengikut. Okeylah sebab yang ini senang kita nak hukum. Sebab dia anak muda senang nak hukum. Itu bukan caranya. Bila kita sebut menghukum sesuatu kesalahan itu, biarlah berlaku sedikit keadilan. Paling kurang pun berlaku sedikit keadilan itu sebab undang-undang yang kita buat contohnya dalam cerita SOP ini ini undang-undang yang apa nama terlibat secara bersekali dengan akta penyakit berjangkit dan sebagainya malah kalau dari segi uh, pandangan undang-undang ada yang mengatakan benda itu belum digazetkan lagi tapi ada dua sudut saya tahu kalau sebut soal nak membela mereka yang dihukum akan kata oh ini uh, apa nama keadilan ni asyik nak yang kena hukum habis uh, selama ni tah ke mana dan sebagainya memang yang kita kena tengok apabila ada mereka yang ditindas apabila ada mereka yang diambil tindakan yang tidak wajar kita kena perbaiki kalau kita tahu SOP itu memang melep, uh, merupakan satu keperluan kaedah pelaksanaan itu biarlah adil dan juga membantu rakyat itu sendiri perkara yang paling mudah kita tengok dalam isu kompaun yang dikenakan seribu ringgit orang yang keluar daripada kuarantin rumah yang menyebabkan ataupun yang uh, uh, berdegil hukuman apa yang kita kata kena duduk di rumah 14 hari ataupun 2 minggu sebelum ini dia keluar membahayakan kesihatan semua orang kompaun yang dikenakan berapa? seribu ringgit malah yang eh uh, kes positif dan sebagainya bila kena compound RM1000 mereka yang pakai topeng mungkin dia buka sekejap dan sebagainya kena hukuman yang sama RM1000 bagi saya dalam soal keadilan ini soal untuk kita memastikan orang pakai penutup muka ini biarlah hukuman itu nampak adil kalau kena dalam soal melanggar syarat kuarantin bagi saya itu kesalahan yang besar tetapi untuk mengajar kita semua menjaga penjarakan sosial pakai pelitup muka, takkanlah hukuman itu sama berat dengan orang yang langgar kuarantin. Mana keadilannya? Yang kedua, dalam soal kita nak berlaku adil. Kalau kita lihat, ada orang yang terlepas begitu saja betul. Lepas ni dia akan bandingkan uh, apa nama gambar dan sebagainya. Dan definasi itu pun banyak. Ada yang kata kalau duduk jarak bergambar, tak pakai pelitup muka itu memang itu adalah penjarakan sosial. Tetapi yang berlaku ada orang politik, majlis politik di Sabah dan sebagainya bergambar berapa apa tak pakai pelitup muka, tak kena apa-apa. Jadi mana keadilannya dalam soal kita menguatkuasakan SOP ini waktu PKP kita dah tengok macam mana timbalan menteri langgar perintah dia keluar dan boleh makan beramai-ramai. Jangan kita lupa. Double standard yang disebut oleh dalam kes asri sebelum ini juga ini yang menyebabkan rakyat sebenarnya mempertikaikan kenapa ada hukuman yang berbeza. Orang biasa kena hukum macam-macam. Pemberi maklumat kena tekan. Dalam isu pemakaian pelituk uh, pelitup muka, anak muda yang tak tahu apa-apa, yang tak ada networking, yang tak apa nama hanya menaiki LRT dan sebagainya Berlaku kesilapan terus Hukum dia sama macam orang langgar korentin Dan yang ketiga yang saya rasa Soal berlaku keadilan ni Memang kita nak mendidik Dalam soal memakai pelitup muka bagi saya Pandangan saya Bila kita buat sesuatu akta ini Kita tahu ada kesalahan besar, kesalahan kecil Dan seeloknya Mulalah dengan satu amaran yang lebih Apa nama, nampak setimpal Seribu ringgit untuk menteri itu tinggi, bagi dia mungkin kecil. Seribu ringgit untuk anak muda di luar sana itu tinggi sangat. Silat-silat itulah dia punya hasil pendapatan daripada food panda. Dia kutip apa nama uh, dari segi uh, apa nama uh, pendapatan dia. Gaji dan sebagainya. Yang ini seribu ringgit ini nilai dia besar. Bagi saya bukannya saya nak kata kita tak patut SOP. SOP itu kena buat. Bagi saya jangan ada kompromi tak boleh langgar SOP itu. Menteri pun kena ikut SOP. Tapi dalam isu ini, dalam soal hukuman, biarlah ada peringkatnya. Bagi saya dalam isu pemakaian topeng ini, itu adalah perkara yang sebenarnya kesalahan yang boleh uh, bagi dianggap kecil berbanding dengan yang langgar karantin. Kalau boleh, sebagai contoh yang kena review balik, yang ini saya minta tolong share sampaikan Supaya kerajaan sekarang ni memang dia kena viral baru dia nak buat kerja. Bila ada viral, baru sebenarnya akan ambilkan. Baru nak sergah, baru nak uh, apa nama serbu dan sebagainya. Dalam isu ini bagi saya pemakaian uh, pelitup muka ini, kesalahan pertama kena RM200. RM200 ringgit. Ringgit itu pun saya rasa akan mengajar rakyat biasa. Tinggi RM200 tu. Kalau mungkin untuk menteri RM200 tu memang dia tak rasa lah. Sebab itu dia nak kena RM1,000 baru dia rasa nampak itu satu hukuman. Kita tahu compound tak bayar parking untuk majlis pun RM50. Dan itu pun kita rasa beban dan memang ada yang apa nama langgar dan tak langgar. Tetapi dalam isu pemakaian pelitup muka ini bermula dengan satu peringkat. Mungkin rm uh, kalau tinggi rendah sangat RM200 itu pun dah cukup tinggi. Tetapi sekiranya Dilanggar berkali-kali nak kena RM1,000, 5000 pun tak ada masalah. Bagi saya, itu memang kesilapan rakyat yang tak faham bahasa. Tetapi dalam isu ini, yang kita nampak, uh, yang saya rasa kena uh, adili dengan sebaik-baiknya, kita tahu. Contohnya, ada yang sebut ni, menteri hisap vape. Dalam parlimen. Bukannya dalam baru nampak, dalam Dewan Parlimen boleh hisap vape. Yelah mungkin dia ketagih, dia kata ada habit baru maksudnya ada dia punya perangai baru nak a uh, uh, sedut uh, rokok elektronik tu. Yang ini kalau kita lihat dia kena kompaun berapa pun tak ada siapa yang tahu. Tak tahu macam mana dia boleh kena kompaun berapa banyak dia bayar. Kalau rakyat tahu cuba buat perbandingan. Macam mana hukuman kepada rakyat biasa ini sangat luar biasa. Tapi bila kena kepala menteri minta maaf ini adalah tabiat baru. Tak boleh nak kawal. Habis rakyat ni ada tabiat selama ni kita tak payah pakai pelitup muka. Sekarang ni kita baru nak ubah sikap tersebut. Jadi janganlah hukum budak itu sampai RM1,000. Jadi yang ini yang lah bagi bagi saya memang. Aa, sebab itu saya kena buat ulasan tengah hari ni untuk supaya kita semua ni bersuara. Jangan biar. Kalau perkara itu kita rasa tidak adil, kena tegur. Sebab itu bagi saya kita kena... Aa, set ataupun tetapkan satu nilai standard uh, yang lebih sempurna yang lebih baik dalam isu SOP pemakaian topeng saya sebut tiga perkara tadi. Satu, kita kena beza antara kesalahan sepanjang SOP ini. Langgar korentin takkanlah sama compound dengan mereka yang tak pakai pelitup muka. Yang kedua, kalau apa uh, nama anak muda kena compound sampai RM1000, menteri bergambar beramai-ramai itu bukan hanya gambar 5 saat kita tahu macam mana apa uh, nama majlis tersebut dan sebagainya yang ini tak ada apa-apa tindakan dan yang ketiga cadangan yang paling mudah biar ada tangga dari segi hukuman itu kesalahan pertama berapa kedua berapa bermulalah RM100 ke RM200 ke bila dah langgar 3 4 kali barulah naik jadi dalam soal uh, isu budi bicara saya tak setuju kita jangan hanya bagi uh, runding di antara pihak penguat kuasa dengan pihak yang bersalah sebab benda ini yang bila ada rundingan di luar ataupun rundingan uh, tepi yang ini menyebabkan benda ini tidak uh, mencapai matlamat undang-undang itu kena jelas kalau kesalahan pertama kena RM100 kena RM100 jangan pula runding pula dengan penguat kuasa ini yang bila bincang tepi ni, kita takut berlaku perkara yang kita tak nak berlaku. Saya tak nak sebut lah, isu ambil duit dan sebagainya. Sebab itu, biar undang-undang tu jelas. Maksudnya, jangan buat runding tepi dan sebagainya. Dan saya uh, menekankan perkara ini untuk sebagai peringatan apabila berlaku tindakan dasar itu yang kita rasa tidak sempurna, kena tegur. Saya tegur, walaupun... Mungkin ada yang tak tidak bersetuju sebab dia adalah daripada UMNO dengan PAS. Orang UMNO dengan PAS ni tak boleh tegur. Dia tegur je dia melompat. Kita cakap soal rakyat, dia kata kita mempermainkan isu rakyat. Uh, nak mempolitikkan segala yang. ni. tak betul. Kadang-kadang menteri dah jadi menteri. Orang UMNO dengan PAS ni memang saya marah. Sombong. Boleh isap vape dalam parlimen itu, itu satu sifat yang tidak menghormati dewan. Tak menghormati speaker dalam parlimen. Dan yang ketiga, isu yang saya nak ulas Uh, pendek. saya rasa pun uh, kenyataan saya mudah memang uh, saya tidak bersetuju dengan tindakan Timbalan Menteri daripada Perikatan Nasional yang mengajak anak muda untuk uh, mohon buat surat sokongan boleh pula surat sokongan tu nak salinan kepada uh, Perdana Menteri dan sebagainya saya nak sebut hari ini bukan semua anak muda perangai macam anak muda Perikatan Nasional perangai macam armada sebagainya. Saya tahu anak muda majoritinya adalah orang yang jujur, orang yang bekerja keras, orang yang sebenarnya sanggup buat apa nama grab food, buat food panda dan sebagainya sebab mereka ini seorang yang betul-betul jaga kejujuran itu. Bukan semua anak muda nak cari jalan pintas yang nak menggunakan networking dan sebagainya. Yang ini yang saya nak sebut, tindakan timbalan menteri itu bukan hanya sekadar Uh, isu dalaman uh, pemilihan parti mereka tapi yang ini tindakan timbalan menteri tersebut mencemar pandangan orang kepada anak muda saya tak setuju saya tahu sahabat-sahabat kita anak muda yang mengikuti live ini kita semua tolak rasuah kita semua tolak mereka yang menggunakan apa nama network menggunakan kroni dan sebagainya kita tak setuju dan bagi saya Kerajaan kalau nak buktikan kepada anak muda, kamu serius membela nasib anak muda yang sekarang ni menganggur. Kita tahu kadar pengangguran 860 ribu orang. Yang ramainya adalah anak muda. Timbalan Menteri sebut tawar surat sokongan. Apa cerita tu? Malulah sikit, kamu dah jadi menteri. Dulu terhege-hege nak jatuhkan kerajaan dan sebagainya. Nak buat lompat dan sebagainya. Dah kianat, sekarang terbukti kenapa kamu nak kianat. Sebab kamu nak ambil kesempatan. Cakap inilah tujuan nak ambil kuasa sebab nak gunakan segala perkara. Itu tak betul. Bila ada kuasa, gunalah untuk membela nasib anak muda di luar sana. Benda ini jangan bagi saya memang uh, hari ini sedikit emosi. Bagi saya, uh, apa yang disebut itu satu saya rasa sangat kecewa, sangat geram sebenarnya sebab Anak muda bukan perangai macam tu. Yang saya kenal, anak muda yang bersama dengan saya, kita semua tolak rasuah. Kita tolak orang yang salah guna kuasa. Jadi, dalam isu ini, memang saya sebut kepada uh, media tadi, saya mohon, mungkinlah Perdana Menteri tak berani tegur anak buah dia. Bagi saya, saya mengharapkanlah yang amat berhormat, tunjukkanlah sedikit sifat. Tapi nak buat macam mana? Suara video yang bocor itu pun kita tak dapat sahkan lagi. Yang isu macam mana nak beli Uh, orang UMNO ni bagi jawatan menteri jawatan GLC. Jadi dua kali lima yang atas perangai macam tu yang bawah yang muda-muda ikut kamu perangai sama teruk. Jadi sebab itu saya rasa anak muda di luar sana bukan berperangai macam ini. Jadi saya mohonlah kalau ti, uh, Perdana Menteri tak berani tegur, saya mohonlah sahabat-sahabat lain, mungkin Menteri Belia, tegurlah timbalan kamu itu, eh, benda itu tak sihat. Kita tak boleh kalau kita memerintah negara, bila kita sendiri cakap lain, belakang-belakang keluar video nak buat surat sokongan dan sebagainya, itu bukan sekadar memalukan, itu menghina kedudukan dan juga pandangan anak muda di luar sana. Jadi kepada mereka yang mendengar uh, siaran ini, saya mohon sampaikan, tekat, apa, letakkan satu nilai yang tinggi. Kita jangan. Jadi orang yang boleh dibeli macam orang kat sana Kita jangan jadi orang yang sebenarnya boleh diampu, disogok Ditawarkan segala jenis habuan untuk mencari prinsip dan maruah kita Sebab itu, itu yang paling penting dalam soal uh, Kepimpinan negara pada hari ini Bukan hanya soal kesetiaan, soal prinsip Tetapi juga kita kena pastikan kita jujur dalam perjuangan kita Baik, uh, saya rasa cukup sekadar itu Uh, saya mengharapkan terus kongsikan video ini uh, dan juga tolong uh, share page saya dan kita akan letakkan di YouTube channel tolong subscribe uh, channel YouTube supaya uh, lebih ramai apabila kawan-kawan subscribe kawan-kawan kepada kawan-kawan iaitu kawan-kawan kalian juga akan dapat notification dan sebagainya itulah yang paling penting mohon uh, semoga rakyat biasa seperti kita semua ini terus terbela Apabila berlaku kezaliman, bila berlaku penindasan, bila berlaku kecurangan, kita kena tegur. Bila berlaku salah guna kuasa, kita kena bangkit pertahankan mereka yang terus ditindas dan ditekan. Jadi saya doakan yang terbaik untuk Saudara Asri uh, untuk menghadapi tekanan ini. Kita bersedia untuk membantu apa yang sepatutnya uh, dalam isu SOP tadi. Saya rasa sangat jelas kerajaan tengok balik supaya hukuman itu lebih adil dan juga lebih setimpal dan akhir sekali kamu dah pegang jawatan dah jadi timbalan menteri jadi menteri jangan salah gunakan kuasa kamu secara terang-terangan malu dekat anak muda dekat luar sana sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh